bilang sama Mila. Cantiknya River, nah. River. Tuh, orang. Ini ada kucing. Naura. Naura. Macam melancong pula di Sarawak kucing. Ya. Sarawak kan negara lain. Dia melancong. Kosong. Naura. Dah lama tak boleh rentas daerah Naura eh. Hari ni dah boleh rentas daerah kita. Rentas sepuas-puasnya. Yang ni Naura dekat Waterfront Kuching. Hai. Itu dia Don Sarawak. Ada banyak perubahan. Sini sudah ada air terjun. Air terjun yang baru. Inilah pandangan. Berapa bulan dah tak boleh rentas. Aku balik dari Semenanjung baru ni. Kena kuarantin. Lepas tu terus balik rumah. Tak boleh rentas daerah. So berkuranglah kami kat rumah. Sampailah hari ni. Ya Allah, gembiranya dia baru dapat keluar. Lagi terbuka sikit dia punya minda. Ni duduk terkurung je. Sian anak daddy tu. Okay. Ha, mami nak ambil gambar. Hola, smile, mami. Hola. Hola, mami. Ni model. Model ha, macam tu lah posing dia. Ha. Mana ada kamera model? Dah lama dah tak keluar ha. Elephant. Tolak. Alright. Okay. Eh? Okay. Ah, okay. Go. Yo. Okay. Go. Yeah. Hola. Nak banyak balik. Banyak-banyak tu ni.
Pening eh. Tak nak lah. Okay. Step down. Mana cat sleep? Tengok je slide dia. Naura. Naura ni cat sleep lah. Cat sleep.